saya ingin nyatakan bahawa kita tidak dalam keadaan yang lemah kerana kita mempunyai majoriti yang selesa, yang besar, a comfortable majority. Dan yang penting kepada kita bukanlah semata-mata the numbers. Yang penting kepada kita ialah kita fokus dan kita melaksanakan kerja kita dengan berkesan dan juga dengan baik. Johor. Jadi tuan-tuan, hujan yang berkat dan rahmat